Kepada business owner yang selalu attend booth dan event dan korang kena bawa mesin kopi ke mana-mana. Korang juga kena bawa equipment seperti tamping dan grinder. Tu belum lagi korang kena cari water untuk piping. Izensso coffee machine version water tank all-in-1 sangat sesuai untuk korang. Coffee machine ni adalah water tank version. Kenapa? Sebab water tank ni dapat memenuhi 3.5 liter, iaitu berkapasiti besar yang boleh memenuhi tangki ni. So korang tak perlukan piping dan boleh bawa ke mana-mana. Cara guna mesin ni senang je. Korang onkan dekat bawah ni. Then, tunggu bar pressure dia naik sampai 1.9. Lepas mesin tu dah panas, korang boleh tuangkan air suam sampai reach maximum level. Jadi, macam mana kita nak tahu tahap level air tu dah habis ke belum? Jadi, dekat tepi ni korang boleh tengok sendiri ada transparent untuk tahu level air tu. Untuk business owner, mesti korang nak tahu kan estimate cup yang korang boleh buat sampai air ni habis. So, estimate cup yang korang boleh buat sampai air ni habis adalah 100 cup dan ke atas. Izensso coffee machine version water tank ni akan banyak memudahkan pekerja korang. Jadi, kontak kita orang.